Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan, salam hormat. Kembali bersama-sama saya Kartina Abdegani, your mobile app trainer, dan pada hari ini adalah hari kelima daripada 14 hari challenge 14 day app challenge, yang mana saya akan menunjukkan bagaimana tuan-tuan dan puan-puan boleh membina aplikasi tanpa keperluan kod. Pada hari ini saya akan menunjukkan bagaimana tuan-tuan dan puan-puan boleh membina aplikasi e-book. Okey, aplikasi e-book ni saya share dengan tuan-tuan dan puan-puan, yang mana pertamanya is user kita boleh membaca membaca melalui PDF. Bermakna PDF ni satu boleh baca macam baca buku. Begitu. Okey, satu lagi boleh membaca melalui URL, makna dia pergi ke bawah. Macam URL biasalah, tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan tanya saya, yang saya akan siapkan adalah membaca seperti baca buku. Tapi saya akan bagi juga option yang pergi ke bawah tu kalau tuan-tuan dan puan-puan mahu menggunakan itu. Okey. Dan satu lagi adalah aplikasi e-book secara audio. Ya, sekarang ni trend zaman sekarang tuan-tuan dan puan-puan audio, ya. Tapi janganlah tuan-tuan dan puan-puan, sebab saya tunjuk e-book PDF dan e-book audio, tuan-tuan dan puan-puan ada e-book PDF, audio tak ada, tak nak buat pula. Nak tunggu nak buat audio lambat sangat lagi tuan-tuan dan puan-puan. Buat apa yang tuan-tuan dan puan-puan ada. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada audio, janganlah pula nak tulis, nak buat yang PDF. Buat yang audio saja. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada kedua-duanya pun boleh. Terpulang. Ini semua option. Kita bagi idea-idea ni kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ada persoalan yang bertanya. Nanti semua orang sama je lah. Katina, tak adalah ni. Tak ada tuan-tuan dan puan. Saya telah mengajar daripada tahun 2013, ya, secara hands-on workshop, dan baru saja melancarkan program online. Berdasarkan pengalaman saya, kita mengajar pasti semuanya sama. Tapi bila orang membuat sendiri, semua orang ada idea masing-masing. So kita sebagai trainer, kita guide. Tapi cara macam mana setiap seorang menerima, dia akan interpret differently. Dan dia mempunyai style berbeza-beza. Dia akan ada benda yang dia lebih suka, ada lebih ni. Dan ada yang sebahagian tu dia totally tukar, sebab dia ada kemahiran coding dan dia boleh buat lebih. Tetapi kitanya fokus, video saya adalah untuk non-coders, makna anda tidak perlu menggunakan pengetahuan coding. InsyaAllah di akhir persembahan saya pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan dapat menyiapkan satu aplikasi e-book yang fit, makna fit for publishing. Sebelum saya meneruskan, izinkan saya juga nak menjawab satu komen di Facebook saya, sebab kita buat Facebook advertisement, ramai melihat tanpa follow dan join Facebook fanpage saya, tuan-tuan dan puan. Dan terdapat komen mengatakan pembinaan aplikasi tanpa kod akan tidak ada security. Tuan-tuan dan puan-puan, sistem kami, platform kami memudahkan tuan-tuan dan puan-puan tanpa kod. Tetapi back-end kami, mana sistem secara otomatis akan convert ke kod. Sebab apa tuan-tuan dan puan? Kita buat aplikasi ni tujuan utamanya nak publish ke Google dan Apple. Google dan Apple ni tuan-tuan dan puan-puan, dia bukan check kita punya app ni satu-satu, baca satu-satu, dok. Dia semuanya AI tuan-tuan dan puan, semua check automatic. Dia orang tak boleh baca tuan-tuan dan puan kalau dia bukan kod. So mereka tetap membaca dalam bentuk kod. Sistem kita memudahkan tuan-tuan dan puan-puan, yang mana kita akan convert ke dua-dua platform, iaitu Apple dan Android. Tak perlu tuan-tuan dan puan-puan, okey, pakai Android Studio untuk buat Android. Guna Xcode untuk buat iOS. Buat for both. Itu sebab kadang-kadang tuan-tuan dan puan lihat sebahagian aplikasi hanya ada di Android, tidak ada di Apple, kerana mereka programmer terpaksa charge different ya tuan-tuan dan puan, sebab nanti Android nak guna spesifikasi lain, Apple nak guna spesifikasi lain. Ada juga sistem yang memerlukan coding seperti Unix, yang mana dia hybrid for both. Tapi kebanyakan programmer-programmer yang ada
buat masa ni mereka lebih mahir sama ada Android ataupun Xcode. Yeah, Ionic is something new tetapi still masih kena perlukan coding. Sistem kita tak perlu coding at all, tuan-tuan puan-puan. Dan saya akan buktikan kepada tuan-tuan puan-puan sebentar lagi. So mari kita fokus, okay? So tidak ada masalah ya. Dan dari segi safety, kita sentiasa update, upgrade to the latest, ya. Yeah? Dan kemudian dari segi backup, tuan-tuan puan-puan, harus apa? Mengetahui ya, saya bukan saja mengajar, saya juga membina aplikasi. Aplikasi saya yang tuan-tuan puan-puan tahu, nama saya lah Katina Abdegani. Eh? Saya nak pastikan aplikasi saya dan juga aplikasi-aplikasi lain yang saya bina, anak-anak saya bina, mesti nak sentiasa ada di pasaran. So kita sentiasa upgrade, update to the latest requirement, okay? Dan juga kita juga sentiasa memastikan backup kita. Saya buat dua backup, tuan-tuan puan-puan. Walaupun alhamdulillah setakat ni kita tidak ada masalah, tetapi kita double backup sebab kita nak pastikan kalau satu hosting kita ada masalah, kita backup. So second backup kita, kita backup di Amazon. Alright, so takpelah, itu technical sedikit, tuan-tuan puan-puan, tak perlu risau. Yang pasti saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan puan-puan sekarang bagaimana tuan-tuan puan-puan boleh membina aplikasi e-book tanpa pengetahuan coding. Dan insyaAllah by the end of this presentation, yeah, akhirnya tuan-tuan puan-puan akan dapat melihat satu aplikasi yang complete, yang fit untuk publication. Okay, so kita teruskan. Okay, persiapan untuk aplikasi e-book ni first and foremost kena prepare isi dia lah, tuan-tuan puan-puan. Konten dia, isi dia. So isi yang pertama dalam bentuk PDF. Sekarang ni alhamdulillah dah mudah dah, Word document kita boleh exportkan ke PDF. So gunalah Word ni, okay? Tak perlu guna Adobe dan sebagainya. Yang itu lagi bagus, lagi canggih, tapi ada kos yang berbeza, ya, yeah? Guna Word. Semua orang pun ada Word document di dalam laptop masing-masing atau komputer masing-masing. Masukkan ke dalam tu dan convert saja ke PDF. Okey. Satu lagi adalah audio. Okey, kita boleh record, masukkan MP3 atau MP4 dan kita akan uploadkan. Okey, nanti saya akan terangkan. Okey, satu lagi preparation, persiapan yang perlu dilakukan, kita nak kena buat book cover. Macam betul-betul buku tu lah, eh. Tuan-tuan, buku. Dia ada cover, dia ada spine, kita nampak gambar buku. So itu juga telah saya sediakan untuk tunjuk step ni. Saya dah sediakan semua, pada mereka yang menyertai program kita ataupun akan menyertai program kita, jangan risau, ada video-video yang berbeza untuk menunjukkan. Kalau saya nak tunjuk semua tu lamalah sikit, tuan-tuan dan puan, tapi dia ada semua step by step ada. Okey. So kemudian secara kebiasaannya, kalau tuan-tuan dan puan dah ikut video saya, kena prepare icon dan kemudian homepage dan splash screen. So icon tu saya rasa basic, tuan-tuan puan-puan, kalau bermain dengan mobile apps ni, maknanya bukan main game lah, tahu download apa semua, tuan-tuan puan-puan faham lah. Icon tu yang kita nampak bila kita download, kita nampak kat smartphone kita tu. Homepage dan splash screen ni, apa perbezaan dia? Splash screen ni maknanya bila orang buka je kita punya app, dia nampak tu ada satu image yang keluar sekejap je. Lepas tu, pum, dia akan keluar homepage, maknanya terus ke app aplikasi kita. So splash screen ni, kita boleh buat image yang berbeza dengan homepage ataupun kita boleh buat image yang sama. Untuk tujuan recording step by step di sini, saya akan buat yang sama. Tetapi personally, bila saya ubah suai nanti app tersebut untuk saya publish, saya akan buat berbeza. So baiklah, mari kita terus ke app builder kita. Okay, kalau tuan-tuan puan-puan telah menyertai kita, sila bukalah sekarang supaya tuan-tuan puan-puan boleh follow step by step saya. Okay, semua video-video kita pun kita buat macam tu, tapi video ni sedikit panjang sebab kita tunjukkan everything. Okay, so yang pertama sekali kita kena klik create a new application. Waduh, mana bukunya? Saya pun tak ingat title dia. Sebentar ya tuan-tuan puan-puan, saya pause sekebentar. Okey, saya dah buka dah. Okey. Saya tak nak buang masa, tuan-tuan puan-puan, saya pause je tadi. Okey, terlupa nak buka. Okey. So
apa saja application name yang kita bubuh di sini ya tuan-tuan puan-puan, semuanya boleh ubah. Okey. Kalau tuan-tuan puan-puan nak buat dalam bahasa Malaysia, nak buat dalam bahasa Arab, nak buat dalam bahasa Tamil, nak buat dalam bahasa Mandarin, boleh. Tak ada masalah. Sistem kita akan translate kan. Okey. Bukan translate kan, akan terima karakter-karakter tersebut. Okey. Okey, so sekarang kita berada di dalam platform kami. Okey, kalau tuan-tuan puan-puan menyertai kami, di sini saya akan tunjukkan A to Z sampai kita boleh nak generate APK. Sampai kita generate APK, saya takkan go satu-satu in detail. Satu-satu in detail, kita ada video yang berbeza. Tuan-tuan puan-puan boleh refer. Okey, tapi video ni saya kita tunjuk secara menyeluruh, tetapi fit untuk membina satu aplikasi yang complete, yang mana pada hari ini kita buat aplikasi e-book. Okey, bila kita bukanya, template ni akan keluar. Tuan-tuan puan-puan, bila kita membina aplikasi, memanglah di dalam marketing saya, saya kata bina pakai template. Template dah sedia, senang cakap. Kalau bina daripada template ni tak sampai 10 minit, aplikasi kita dah siap dah tuan-tuan puan-puan. Tapi saya bila mengajar, saya tak tunjukkan melalui template. Saya nak tunjukkan membina daripada zero, sebab bagi saya dua. Satu, kita akan ada apa orang kata confident untuk bina aplikasi yang betul-betul tak ada dalam pasaran. Maknanya kita explore. Okey. Dan yang kedua, satu is apa dia, kalau kita dah boleh bina daripada zero guna template ni, tak ada masalah lah. Orang kata sap-sap sui lah kan tuan-tuan puan. So, saya akan klik X. Okey. Okay, so sekarang kita berada di dalam sistem kita. So, apa yang kita buat? Pertama, maknanya sekarang ni kosong eh. Kosong. Okay. So, macam virgin lah kosong. Okay. So, kita akan pilih change your layout. Okay, kita mempunyai kini 81 layout. Walaupun masa kita bermula, kita hanya ada 10 layout tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan terus kemas kini layout ini. Makna untuk mengikuti peredaran zaman. Pasti ada layout-layout di dalam sistem kami yang akan menepati cita rasa tuan-tuan dan puan-puan. Yeah. Bagi saya, kalau saya buat aplikasi layout ni, saya pilih yang the last. Tapi sebab kita nak tunjuk daripada A to Z, nanti kan terus masuk rumah guna pintu belakang, saya kena tunjuk layout dululah. Yeah. Sebab saya tak suka. Sebab kadang bila kita layout ni, kita tengok ni, jadi buang masa. Benda tu kira bagi saya mencantikkan. Mencantikkan kita buat last. Yang penting kita nak masukkan idea-idea kita dulu, teruskan, dan kemudian improvement kita buat kemudian. Tapi tak apalah, saya akan menunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, saya nak guna apa? Okey, saya gunakan yang ini dahulu. Tetapi apa sahaja layout yang saya pilih atau tuan-tuan dan puan-puan pilih, jangan risau tuan-tuan dan puan-puan. Kita boleh ubah balik. Semua boleh ubah, tak ada masalah. Malah ada yang kita ubah, kita boleh sync automatically, app tu dah alive di store. App tu dah, peserta pengguna kita dah download pun dia boleh sync automatically. Tapi layout tak boleh sync automatically, dia kena update. Yeah? So, template ni akan sentiasa keluar sampailah kita memilih satu feature, makna kita isi, makna satu content daripada aplikasi kita. So, saya dah tutup. Okay. So, kita akan pergi ke bawah dan kita akan pilih homepage image. So, saya akan klik sekarang ni. Saya telah prepare ya image-image ni. Okay. Sebab saya tak nak buang masa tuan-tuan puan-puan. Bagi peserta-peserta kita yang tidak ada kemahiran ataupun langsung tak tahu guna buat image editing, jangan risau. Semuanya telah saya sediakan video-video untuk tuan-tuan puan-puan lihat. Ada video dalam bahasa Malaysia, ada video dalam bahasa Inggeris. Ya. Yeah. So, biar dia buka dan kita akan klik OK. Dan dia akan masuk. Okay. Bolehlah tu. Okay. Okay lah tu. So, ni portrait dan landscape ni. Ini smallest smartphone dia akan nampak ni. Ini landscape. Lepas tu, kalau pakai iPad, pakai yang lain-lain, dia akan macam apa, notebook, bukan notebook, apa, tablet, dia akan lihat tablet 7 inci, tablet 10 inci, dia akan nampak yang lebih besar lah. So, gitu. Okay, simple saja. Okay, kemudian, okay, di colors ni saya tunjuk yang akhir, sebab di colors ni nanti kita nak tengok dia punya menu pages, dan juga saya akan tunjukkan pada mereka yang mempunyai pengetahuan coding. Tuan-tuan puan-puan mempunyai kelebihan, of course. Tuan-tuan puan-puan boleh menukar
apa layout kita dan apa saja layout yang ada dalam sistem kita, malah di menu kita pun tuan-tuan puan-puan menggunakan CSS ya. Tapi kalau tak tahu tak perlu, okey. Tapi kalau tuan-tuan puan-puan ada kemahiran tu, tuan-tuan puan-puan boleh customize more. Okay, so sekarang kita masuk. Okay, inilah dia engine aplikasi kita. Kita sekarang sedang memilih, sepatutnya memilih content dia. Makna apa? Orang buka app kita, apa yang dia nampak? Tapi hari ini kita buat aplikasi e-book. Okay, yang pertama sekali yang akan saya tunjukkan, kita buat macam sinopsis lah. Okay, kita buat sinopsis. Tuan-tuan boleh juga ya, sekarang ni saya buat aplikasi kira percuma. Okey, tuan-tuan boleh bagi sinopsis, lepas tu guna kita punya sublog, pay in app, dan kalau dia bayar baru dia boleh baca. Tak bayar tak boleh baca. Pun boleh juga, ya. Eh? Okey, so di sini saya akan buat intro. Dan kita akan masuk sedikit image. Okay, page name ni dia akan auto save ya tuan-tuan puan-puan, tak perlu ubah. Okay, ada ke saya prepare tu? Ini bukan, ini just story saja, bukan book cover. Okay, tu saya akan bubuh dia punya ni. Mana sinopsis dia? Sementara dia tengah save tu saya nak cari. Okay, so kita pergi ke intro dan plot. Okay, dah siap dah tu. Oops. Okay, apa benda yang saya tekan tadi? Okay, kita masuk balik. Kadang-kadang macam itulah tuan-tuan dan puan-puan. Allah ada. Okay, so saya akan paste di dalam ni. Kita akan readjust size nya macam saja word tu dah mumpan. Okay, boleh buah tengah ni, bold underline. Puan-puan dah boleh buat satu page seperti ini ataupun kita boleh buat apa, satu lagi teks di bawah. Kalau saya buat sendiri, itulah saya akan kemas kini, saya akan buat begitu. Okay, tapi ini saya just tunjukkan. Sebab itu dalam kelas pun begitu je tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita buat, kita tunjuk yang yang basic, yang mudah. Okay, tuan-tuan dan puan-puan boleh buat image, teks, image, teks, boleh, tak ada masalah. Okay, itulah dia nanti kita punya kreativiti, itulah nanti kita punya aplikasi akan berbeza. Malah dekat dalam ni pun kita boleh bubuh image. Kat sini pun ada image, mana dia image? Ah, ni dia image. Kita boleh add a picture di sini juga. Dan kita boleh masukkan actual e-book di dalam ni. Nampak tu ada? Kita save. E-book boleh keluar di sini. Dia pulang. Itu, ini yang kita explore lebih mendalam. Kita buat lebih ni. Tapi kita nak bagi idea saja. Dan kita pun nak ni kecil ni. Kita nak bagi dia large sikit. Kita boleh pergi ke yang ni large. Okay, save. Pun dia lagi besar lah. Okay, eloknya large lah kan tuan-tuan dan puan, sebab orang menggunakan aplikasi ni ada yang mata tu tak apa nampak kan. So okay, dia akan large sedikit image tersebut. Okay, so kita teruskan. Makna yang kedua, nampak dia large sedikit eh. So itu ikut masing-masing lah.
Okay, so yang kedua apa dia? Okay, kita nak masukkan e-book lah. E-book. So ini ada e-book. Okay, kita tunggu dia buka. So sekarang ni kita nak browse dia. Maksudnya kita uploadkan PDF. PDF ni tuan-tuan dan puan-puan kena sediakan lah ya. Okay, kita pergi atas. Okay, saya dah siapkan. Okay, PDF. Okay, so dia dah masuk. Kita klik upload. Secara otomatisnya di dalam, bila kita klik OK, dia akan berada di URL ni dan kemudian kita kena save. Eh, mesti save ya tuan-tuan puan, jangan tak save. Okay, so e-book kita dah siap. So ini nanti e-book punya feature ni bermakna user kita boleh baca, membaca macam membaca buku. Kalau tuan-tuan perempuan tak sukalah, manalah tahu tak sukalah macam itu, tuan-tuan boleh guna feature yang dinamakan link. Link ni nanti dia baca nanti macam browse, dia kena turun bawah macam itulah. Okay, link untuk satu URL dan links adalah untuk beberapa URL. So mana nanti tuan-tuan puan kena upload PDF tuan-tuan puan dekat URL, paling mudah hanya gunakan Google Drive. Kalau Google Drive kita boleh share dan sistem boleh baca kalau daripada Google Drive. Tapi saya tak cadangkan lah ya tuan-tuan puan untuk salah guna link. Okay, so kita dah buat tu. Okay, kedua kita nak buat audio e-book. Okay, audio tuan-tuan puan search ada di sini audio. Okay, so kita pilih audio pula untuk kita masukkan. Okay, kita boleh buat audio ni pun macam juga e-book. Kita boleh buat satu aplikasi beberapa buku. Okay, bermakna dia ada dalam bentuk PDF, dia ada dalam bentuk audio, ataupun kita buat satu sahaja. Macam sekarang ni saya buat satu buku, satu topik, bermakna satu app. Tapi nanti sekarang bila kita dah ada katakan macam 100 topik buku, dan kita boleh dan combine jadi satu sebab bahan-bahan ni semua kita dah ada. Okay, so audio kita add content dan sekarang kita add picture. Picturenya okay, saya simpan di sini. Okay, macam mana kita nak buat the book cover tu, guna Shopbox sebab saya ni kita guna Dropbox. So Shopbox tu dia tak boleh buka daripada Dropbox, so saya kena masukkan ke D. Okay, siap dah kita punya image. So saya akan klik. Okay, so playlist title ni saya akan bubuh. Boleh bubuh e-book ataupun kita boleh bubuh nama buku ni, terpulang ikut masing-masing kita rasa tuan-tuan dan puan-puan. So saya akan buat okay. Okay, dan kemudian kita akan customkan dia dan kita akan masukkan. So sekarang ni kalau tuan-tuan lihat sini, 0 track 0 second. Okay, so saya akan masukkan titlenya. Saya akan bubuh sini chapter 1. Okay, artis dia, buku ni siapa penulis dia ni? Okay. Ush. Jadi laju pula. Okay. Okay, chapter 1. Dan saya klik kita kena bubuh URL. So bila kita bubuh MP3 ni, dia perlu dalam bentuk URL. Ampun maafnya Google Drive, kalau kita bubuh MP3 sistem tak boleh baca tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, kelemahan audio ni tuan-tuan dan puan kena ada hosting, kena ada hosting. Kalau tak ada hosting tak boleh guna audio sebab sistem kita kena masukkan URL di sini. Macam yang
di e-book tu sistem kita akan translate kan. Okey, tapi yang untuk audio tidak. Yeah. So tuan-tuan kena ada, dan saya ada dah e-book saya satu ni tapi title dia lain, tapi tak apa, ini just nak tunjukkan kepada tuan-tuan perempuan. Nanti saya kena tukar untuk publishing dan saya klik okey. Okay, so chapter 1, dan kemudian saya akan bubuh chapter 2. Saya harap saya boleh copy paste. Oh, silap. Okay, saya kena di sini. Eish, apa laju sangat ni Kartina bergani macam itulah tuan-tuan dan puan. Dah lewat malam dah ni. Okay, so kita buat chapter. Okay, URL ni saya selalu cadangkan tuan-tuan dan puan, elok kita copy paste daripada URL supaya kita pastikan kita buat betul, takut tersilap eh. So kita enter yang tadi, yang satu saya dah pastikan, so kita tahu dia boleh baca, dan kemudian kita copy dan kita paste. Nah, itu nak pastikan kita tak ada buat kesilapan ya tuan-tuan dan puan. Okay, sudah so siap. Actually, ada berapa ni audio ni? Kejap, saya check. Oh, ada 37 chapter. So, saya akan masukkan sampai 37 chapter. Tapi yang ini saya hanya tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, hanya ada 2. Okay. Oops. Okey, tuan-tuan dan puan, playlist kita dah siap dah. So sekarang kita nak kena uploadkan buku kita, chapter kita. So kita klik dekat custom. Okey, so apa nama artisnya? Ini adalah chapter 1. Okey. Kemudian saya uploadkan URL-nya. Oops. Okay, di sini URL. Tapi ni chapter 1 ya. Saya ubah ni chapter 1. Tapi ni bukan buku 80 Round the World. Ini sebagai just untuk tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan. Bila saya buat betul-betul nanti saya tukar. Okay, so klik OK. Eloknya kita copy daripada URL untuk pastikan tidak silap. Okay. So dah ada dah chapter nombor 1. Dan kemudian kita akan buat chapter yang kedua. So chapter 2. Kita pergi dekat sini. Okay. Enter. Kita pastikan sebab kadang-kadang kita takut tersilap ya tuan-tuan dan puan. Okay. Kita copy. Masukkan, dan di sini adalah okey, dan kita klik okey. Dan itu chapter kedua, dan saya klik save. Sebenarnya untuk audio ebook ni saya ada 37 chapter. So saya kena upload dulu ke URL, dan kemudian saya akan masuk dan kita akan bubuh sampai 37 chapter. Okay, so mari kita refresh kan page ni. Okay, so audionya ada di sini. Kita boleh alihkan audio dia ke situ ya. Yeah. Tuan-tuan dan puan boleh alih eh. Dia ada dekat situ tu. Oh. Okay, bagi dia buka betul-betul dulu. Saya tak nak duduk situ. Saya nak duduk sini. Okay. Okay. So, jom kita test kejap. Okay. Mana dia yang ni? Okay. Dia masuk. Okay. Tu dia nampak kita dah masuk tu track. Dan minitnya 12 minit. So, nanti orang boleh klik.
tu dia punya title, so ada chapter 1, chapter 2 dan seterusnya. Eh, mudah saja tuan-tuan dan puan-puan, tak perlu coding kan. Okey. Audio ni, image yang ni pun kalau kita tuan-tuan dan puan-puan nak tukar pun boleh. Okey, tapi nak tukar yang ini perlu CSS, ya. Tak pentinglah tuan-tuan dan puan-puan tu nak cantikkan dulu. Yang penting kita publish ya app. Ramai orang happy dan itu kita boleh kemaskini kan. Okey, apa yang seterusnya? Okey, kita buat share, kita nak orang share aplikasi kita dengan kawan-kawan dia, ya, dengan klik dia, adik-beradik dia dan sebagainya. Free pun. Okey, tak payah bayar, okey. Tapi tuan-tuan perlu pastikan ya, tuan-tuan perempuan pemilik buku tersebut. Macam ni saya bukan pemilik buku ni. Buku ni buku lama tetapi memang boleh dibolehkan, tidak perlu bayar copyright trademark. Pada peserta-peserta kita, kita akan tunjukkan di mana tuan-tuan perempuan boleh dapat. So saya nak tukar page name ni dan di sini tuan-tuan perempuan kena tulislah something that yang nak me apa lah, apa perkataan patut saya guna yang membuatkan macam, bukanlah provokasi, is not the right word lah, makna nak peserta kita, pengguna kita rasa, oh baca ni, oh ni mesti share. Dan adik perempuan memang seronok baca e-book tuan-tuan perempuan, especially kalau tuan-tuan perempuan adalah seorang yang pemilik buku. So dia akan share dengan kawan-kawan dia. So ini kita letak belakang. Dan akhir sekali, okey, di dalam apa saja aplikasi tuan-tuan perempuan, sama ada tuan-tuan perempuan nak guna atau tak guna tu terpulang. Tapi satu kebaikan membina aplikasi is kita boleh send push notification kepada semua pengguna-pengguna aplikasi kita. So kita bubuh push notification. Itu dia push notification. Ini pun saya nak pindahkan ke depan. Okey. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan yang share ni, push notification pun kita hanya boleh guna selepas kita publish app tu. Makna dah ada orang download app kita from the Play Store, kita boleh start send push notification. Kemudian share ni nanti dekat promote ni, bila tuan-tuan dan puan-puan punya aplikasi telah diterima dan diluluskan oleh Google Play Store dan juga Apple App Store. Kalau kat Apple tak approve pun tak apa. So nanti kalau apa saja yang tuan-tuan dan puan-puan letak kat sini, nanti dia akan hanya tunjukkan gambar Android saja. Kalau dah bubuh dua-dua, dia akan ada Android dan iOS. So kena masuk situ ya. So features kita dah siap, tapi bear in mind, saya nak tunjukkan balik, saya tak tukar tab icon ya tuan-tuan dan puan-puan. Apa itu tab icon? Video sebelum ni buat wallpaper saya ada tunjukkan pada semua peserta-peserta kita. Kita ada video khas untuk menukar tab icon ni. Sebab nak tukar satu-satu ni macam-macam lah ya tuan-tuan puan-puan. Bukanlah macam-macam. Apa, kita kena download image dia dan sebagainya. So saya tak nak buang masa, so saya tidak akan tunjukkan di sini. Kalau tuan-tuan puan-puan yang masih belum menyertai program kita, tuan-tuan puan-puan nak tahu macam mana, please refer wallpaper app. Okay, hari yang keempat saya buat. Okay, so basically dah siap. So kita pergi ke application. Tanpa coding kan tuan-tuan puan-puan, tidak ada satu coding pun saya sentuh. Okay. Dan ini adalah sebuah aplikasi yang final, yang memang fit for publishing ya. Yeah. Application icon kita dah sediakan 256. So saya kena masuk balik. Sebab kita punya apa dia, shopbox tu untuk banner book cover tu, saya guna Dropbox ni tuan-tuan puan-puan. So Dropbox ni dia tak boleh nak baca. So saya kena pindahkan ke D tu, sebab dia ada dia macam tu. Okey, tak apa, tu semua tak ada masalah. So, apa yang kita nak cari? Icon. Okey, so icon saya telah sediakan tu size 256. Okey, di sini tuan-tuan puan-puan sambil tu, oh dia dah buka. So kita kena make sure dia buka semua ya. Okay, kalau siapa yang pandai coding, tuan-tuan puan-puan boleh ubah suai back button ni menggunakan kod. Pada mereka yang tak pandai coding, kita pilih je ni, tak ada masalah, jangan risau-risau. App kita siap juga. Dan app tu adalah app yang hebat, padat dan tidak ada masalah apa-apa ya tuan-tuan puan-puan. Okay, Android push kita masuk.
512. Okay, 1024 tuan-tuan akan lihat saya tak guna. Itu adalah untuk Apple Publishing. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin publish ke Apple kemudiannya, tapi kita walaupun tak publish ke Apple buat permulaan, kita siapkan dulu. Okay, splash screen ni tadi saya sebut. Oops, ada orang keluar pula. Okay, saya tak boleh nak ambil sebentar. Okay. Okay, so apa tengah saya buat tadi? Saya pun dah lupa dah. Oh, ini is home splash screen image. Maaflah kalau ada sesiapa yang call saya ni. Okay, so saya klik okay. Dan dia akan masuk. Okay, sebentar nak tunggu masuk. Saya nak tengok atas. Okay, kadang-kadang ikon ni dia keluar tuan-tuan dan puan. So kita kena buat lagi sekali. Tapi tak apa, kita biarkan je dulu. Okay, kita pergi ke colors. Sebab sekarang kita nak ubah suai sedikit. Nak bagi dia matching sedikit. Sebentar ya, nanti saya akan explain. Bagi dia buka dulu. Okay tuan-tuan dan puan, app kita dah nak hampir siap. Tak ada coding kan. So tuan-tuan dan puan, insyaAllah tuan-tuan dan puan boleh membina tanpa keperluan coding. Okay, so yang penting ni di sini ni macam-macam tuan-tuan dan puan. Setiap feature pages yang kita pilih di features ni semuanya boleh ubah. Color kat belakang boleh guna kat sini. Ataupun pada mereka yang tahu pengetahuan coding boleh gunakan CSS. Ya. Yeah? So, tapi kalau tuan-tuan puan tak tahu, tak perlu, tak penting, tak ada keperluan. Okay. Okay, di sini. So, kalau kita ikutkan, layout ni tak berapa sesuai. Sebab apa tak berapa sesuai? Kita tak ada banyak sangat content dan kita buat e-book kan. So, tak menepatilah. Tapi tak apa, saya nak tunjukkan saja. So, ini adalah background ni. Kalau kita tengokkan, background ni putih. Yang ini warna ni. Bermakna dia bukan ubah di sini. Dia bukan ubah di sini, dia ubah di tempat di design layout. Okay, tapi kalau kita tengokkan dia punya image ni, ini dia ubahnya di sini. Okay, cuba, mari kita cuba try. Okay, so saya tukar ni warna merah. Tu nampak tak? Dia dah tukar warna merah. Okay, sebahagian kita boleh memang tukar semua di homepage, sebahagian bukan di sini. Okay, cuba kita lihat background dia. Kalau kita nak confirm dia tukar sini atau tidak, kita cuba tukar. Kalau dia tak tukar, bermakna dia bukan di sini. Dia di design tadi. Ya. Kita tengok tidak ada perubahan. Okey, border ni, dia sepatutnya yang ini ni. Kita tengok ada tak perubahan sebab nampak tu macam sama je. Tengok, itu pun merah. Ada perubahan tak? Tak ada. Maknanya, sebab border ni tak semua layout akan pick up. Okey, so text kita tak ada pilih text. So, tapi katakanlah saya pilih layout lain yang akan ada teks. Yang ini saya pilih merah. So, teks dia pun mestilah sama merah. So, saya copy saja ni. Saya masuk di sini. Sekarang yang ini tak ada. Okay, sebab kita nak dia sama. Kalau kita nak jalan-jalan dia, dia takkan sama. Tapi buat masa ni memang kita tahu tak ada ya tuan-tuan dan puan. Okay, border ni pun kita nak kalau nanti bila kita tukar kat depan tu, katakan dia ada, kita nak warnanya sama. So, cara begitu kita buat. So, sekarang ni, kita akan pergi ke design. Kita nak tukar background dia. Dan kemudian saya akan tukar layout lain. Sebab layout ni tak sesuai. Okay. Tapi, kesesuaian layout dan sebagainya tu memang betul-betul pilihan masing-masing. Ya. Betul-betul pilihan masing-masing. Itu sebab ada persoalan yang mengatakan, Katina, you tajah semua sama, nanti aplikasi semua sama. Pasti lainnya tuan-tuan perempuan. Pertamanya, gambar tetap lain tuan-tuan perempuan. Takkanlah cari betul-betul gambar sama dengan saya. Tuan-tuan perempuan akan cari gambar lain. Sebab itu betul-betul ikut masing-masing punya cita rasa. Lepas tu sekarang saya tunjukkan basic untuk buat e-book. Sebab saya nak tunjukkan, satu, tak ada coding. Kedua, apa dia features yang ada untuk buat buku. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nanti mungkin akan tambah, bukan satu buku, akan tambah banyak buku. Bukan buku yang saya pilih, semuanya akan jadi berbeza. Yang penting konsepnya,
Sistem kami membantu tuan-tuan dan puan-puan membina aplikasi tanpa kod. Okey, ni menu background ni. Ini warna grey tadi. Okey. Okey, layout yang ini dia memerlukan kod. Okey, dia memerlukan kod. So, dia tak boleh nak macam tadi kita boleh toggle aja. So, apa yang mudah untuk bantu tuan-tuan dan puan-puan, kita pergi color code chart. Dan kita nak dapatkan kod dia. Okey. Banyak tuan-tuan dan puan-puan color code chart ni. Ikutlah laptop tuan-tuan dan puan-puan. Okay. So, tengok balik. Okay. Saya tak apa suka ni tapi tak apalah kita ni. Tuan-tuan dan puan-puan kalau nak pick color ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh guna color picker code. Aku pun boleh. Yeah. Tapi saya nak buat cepat. Kalau tu nanti dia nak menghalusi sangat. Boleh refer video kita bagaimana nak guna color code picker supaya benda tu sama. Yeah. So, saya akan pilih saja. Okay, kehijau-hijauan sikit lah. Tapi merah lah. Kita pilih something dekat merah. Tapi tulisan saya dah bubur merah kan. Kalau dia tak nampak. Okay, tak apalah hijau. Terus nak tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tak mau terang sangat. Boleh lah tu. So, kodnya ada di sini. Kita copy. Kita pergi di sini. Dan kita pastekan. Okay, dan save. Tengok toggle menu ni ni tuan-tuan dan puan. Sekarang dia warnanya putih. Okay. Okay. So, sementara dia nak ubah tu, kita tak nak buang masa. Tonggulnya, kita buat warna yang sama je lah. Eh, tapi tak boleh. Nanti dia tak naik colour dia. Kita buat warna hitam. Sebab kita punya ni. Ataupun kita buat warna merah ni lah. Ada merah ni kat sini ni. Okay, tapi dia ni merah. Ini tak merah. Kita ambil. Hop. Susah lah yang tu. Tak apa, saya tak nak buang masa. Pilih ni merah, merah. Okay. Jadi kita bubur hijau tadi kan. Boleh lah. Saya nak ubah ni dulu. Okay, baru saya akan klik see changes. So dia akan ubah dah ya tuan-tuan puan. Ada kena guna kod tuan-tuan puan? Tak ada, kita hanya pick up color code saja. Kadang-kadang macam tu. Okay, tapi insyaAllah saya rasa semua orang boleh faham lah nak pick up color code ni kan. Tapi selepas ni saya akan tukar layout. Saya tak mau layout ni. Saya nak tunjuk ada tu nampak hijau. Hijau ni pun terlalu terang lah. Kita patut hijau ni. So guna color picker. There's color picker online tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan boleh upload gambar ni. Pick up this green. Dan tuan-tuan dan puan boleh ambil kodnya dan masuk sini. Supaya dia ada keserasian. Kalau yang macam ni pun merah. Ini tak bagus ni. Kita kena pick up warna merah ni. Kita masukkan di sini. Itu lebih bagus. Supaya color tu tak adalah macam-macam sangat color. Tapi itu nanti kemas kini. So sekarang okay, saya tak suka layout ni. Saya nak ubah lain. Boleh tuan-tuan dan puan. Tak ada masalah. Ubah saja. Okay. Tapi tak boleh pilih yang ini ya. Ini layout teksi untuk e-hailing. Okeylah, saya buat simple saja. Saya pilih yang ini. Layout ini, kalau tak silap saya, kita kena pergi ke color dan ubah. Tapi kalau saya buat ni sekarang ni, saya color yang hijau ni, saya akan guna color picker online. Supaya saya boleh dapat exactly sama colournya ataupun hampir sama dengan image homepage saya supaya tak adalah macam-macam sangat warna. Okay, so dah keluar dah. Okay, sebab sekarang ni dia biru sebab apa? Kita kena tukar dekat colours. Dia tak ada tukar di sini. Okay, dia tak ada suka di sini. Okay, ini kalau kita basic dia ni shadow ni. Ni nampak tuan-tuan nampak shadow ni. Inilah. Jadi sekarang show shadow. Kalau tuan-tuan puan tak nak shadow ni, kita akan pilih hidden. Okey. Lepas tu apa dia border circle yang ni ha ni. Okey, kalau tuan-tuan puan tak nak, boleh hide dia. Okey, dan juga kalau nak bubuh homepage slider, nanti dia keluar kat sini lah. Image ni tak sesuai lah.
dia akan ada seluar dan tuan-tuan dan puan-puan. So benda ni tuan-tuan dan puan, nampak satu layout tapi kita boleh ubah suai banyak mengikut cita rasa tuan-tuan dan puan-puan, dan aplikasi itu akan berbeza. Malah kita ada programmers yang menggunakan sistem kita dan charge klien dia guna sistem kita, sebab kebanyakan klien dia nak simple app aja. Sebab kalau dia nak, macam hari ni ada seseorang daripada koperasi menelpon saya sebab dia nak gunakan sistem kita, dan buat masa ni kontrak dia dengan programmer RM160,000. Okey, tapi saya jujurnya saya bercakap kat dia aplikasi yang dia nak tu still boleh guna sistem kita tapi masih perlu programming. Dia ada benda tu masih perlu programming. So dia masih kena bekerjasama dengan programmer, boleh guna source code kita. Tapi dia kata tak apa, dia nak juga guna sistem kita sebab dia kata ada banyak lagi apa aplikasi-aplikasi yang dia nak bina untuk memudahkan peserta-peserta koperasi dia. Okey, so kita dah siap. Okey, dan akhirnya kita akan pergi ke publication. Tuan-tuan dan puan, ada keperluan coding? Tidak perlu. Adakah ianya fit untuk publishing? Fit. Okey, fit for publishing. Okey, tapi perlu cantikkan lagi lah sedikit-sedikit, itu biasa. Okay, so tadi macam saya sebut, saya tengok sini pun saya dah tahu dan keluar desktop icon. Kadang-kadang macam tu tuan-tuan dan puan, desktop icon ni kita perlu masukkan dua kali. Okay, selalunya sebab internet. Kadang-kadang macam tu rasa macam malam ni internetnya okay. Okay, tapi tak ada masalah lah, kita masuk je, semua dah ada. Okay, kita ni tak ada buat coding tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang benda tu sebab sistem translate pada coding, kadang-kadang dia tak pick up lagi dan dia ada masalah ke apa ke, kita dia tak siap lah, kita tak boleh nak proceed. Okay, itu sebab tadi ada komen mengatakan pembinaan aplikasi tanpa kod tidak safe. Itu datangnya daripada orang-orang yang tidak mengetahui, dan entahlah, orang suka nak komen sebelum ni. Uish, tak masuk lagi. Okay, tak apa, kita pergi balik, tak ada masalah tuan-tuan dan puan. Ya, kalau jadi 2-3 kali ni, cara macam ni kita solve. Okay, dan saya tunjukkan tuan-tuan dan puan-puan macam mana nak solve. Dia dah ada tapi kat sana dia tak baca, sebab ni sebab internet lah, yang kadang-kadang sebab kita pergi kat sana tu dia belum pick up lagi. Itulah sebabnya dia ada kod. Sistem kita belum pick up gambar tu, kita dah cepat sangat pergi. Okay, so selalunya kalau macam tu kita refresh. Okay, saya dah refresh, so makna bila kita refresh sistem patut dah okay, done. Okay, dan kita pergi balik ke publication, insyaAllah masalah tu selesai. Okay, alhamdulillah. Alright, so macam itulah tuan-tuan dan puan, sebab kita punya sistem kena translate, dia kena translate into code. Sebab smartphone icon, ini icon ni adalah benda yang penting. Kalau benda tu dia tak boleh baca lagi, dia tak akan benarkan kita generate APK. So tuan-tuan puan jangan risau. Yeah, kita ni dia macam ada AI sikit lah dia boleh ni. Tapi dalam features ni, kalau tuan-tuan puan pilih satu features lah, dia bagi dia dah boleh teruskan. Sebab dia ada, mesti ada minimum satu features. Tapi satu features publish kat Android boleh lah tuan-tuan puan. Publish kat Apple takkan dapat approval, kecuali game sahaja. Yeah? So untuk aplikasi lain kita perlu bubuh beberapa penggunaan. Sebab Apple ni dia bagi dia, kalau kita buat apps untuk perniagaan, dia tak faham perniagaan kita, so dia tak berapa kisah. Dia tengok banyak pages perniagaan, dia tak kacau. Tapi kalau kita buat macam e-book ni, dia nak pengguna dia menggunakan. Sebab kita pun bukanlah publisher besar-besar, bukannya developer besar-besar kan, kita ni tak dikenali. So bila dia tengok, dia nak, sebab Apple ni dia nak pengguna-pengguna dia menggunakan seluruh features Apple. So kalau kita hanya ada satu feature, bagi dia tak cukup. Dia nak benda lain juga dimasukkan. Yeah, so tak apa. So alhamdulillah sudah selesai. Saya pun rasa suka juga dia 2-3 kali tadi dia tak masuk, sebab saya nak buktikan. Kadang-kadang benda tu jadi macam tu lah tuan-tuan puan. Ada orang buat komen macam tu. Ya, sebenarnya sistem kita, semua apa yang kita enter, dia kena baca dan dia akan translatekan. Ya, kalau dia tak faham, dia tak akan benarkan kita teruskan. Sebab kalau kita terus, dia benarkan kita teruskan, APK yang kita generate atau source code yang kita generate tidak akan diterima oleh Google dan Apple. Ya, dia akan hanya benarkan kita teruskan supaya benda tu boleh diterima dan diproses oleh AI Google dan Apple semasa kita publish. Okay,
So apa ada di sini? Okay, bundle ID package name pada semua peserta-peserta kita, saya ada bagi guideline macam mana nak bubuh untuk package name kerana Google ada bagi panduan. Okay, iOS tidak ada panduan, so selalunya kita copy saja yang sama dalam package name untuk Android supaya benda tu senang kita nak ingat. Okay, tolong refer video khas untuk itu. Okay, AdMob, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak monetize via advertisement, okay, sila refer video kita untuk buka akaun AdMob dan juga macam mana kita nak generate the ID. So, boleh kita teruskan? Kita klik ready publish my app. Okay, unknown error ni keluar, jangan risau. Ini keluar sebab tak ada apa-apa, internet line saja. Okay, internet line saja. Kalau ada masalah sistem ke, maintenance ke, from time to time mungkin akan terjadi. Okay, kita akan inform terlebih dahulu di dalam grup Facebook. Yeah. Okay, so let me click again. Sebab dia tak boleh nak baca, disebabkan oleh line. Agaknya itu sebab tadi tap icon tadi pun dia tak dapat, dia lambat. Sistem lambat pick up sebab internet tak berapa bagus. Okey, so dia dah masuk dah tuan-tuan dan puan-puan. So apa yang perlu kita buat? Kita klik di sini dan klik save. Okey. Dan kita akan generate untuk APK. Alright, sistem kita tuan-tuan dan puan-puan boleh bina beratus-ratus aplikasi, test buat sampai tuan-tuan dan puan-puan hati. Dan sebelum tuan-tuan dan puan-puan publish ke Google Play Store dan Apple App Store, tuan-tuan dan puan-puan kena pilih satu subscription lah. Untuk subscription dia maklumat, please refer video ataupun di dalam website kita, kita dah tunjukkan ya. So kita klik here, tapi selepas tu dia automated saja ya, macam tadi saya buat, dia automated saja. Sebab subscription itulah yang akan membolehkan kita maintain the server hosting, programmer-programmer kita dan semuanya. Memang kita charge semua dalam USD, tapi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan semuanya very competitive ya, sebab pembayaran kita kepada programmer kita, hosting kita, semuanya juga di dalam USD dan Euro. Ok, so kita pergi ke publication kita, dah step yang amat-amat akhir dah. Ok, dan dalam video ni saya akan tunjukkan sampai APK-nya sampai hantar balik sebab video saya yang 1, 2, 3, 4 tu saya tak bubuh. Ada pula yang komen, mana dia APK-nya Tina. Okay, nak tengok juga APK tu. Okay, sebentar, untuk kali ni saya akan tunjuk. So, tuan-tuan dan puan akan lihat source code. Okay, so generate APK. So, saya akan klik. Okay, dalam hanya kurang daripada 2 minit APK tu akan siap. Sistem kita buat secara otomatis, tapi kalau ada beberapa orang menunggu, so dia akan ambil masa sedikit lah. Setiap APK dia otomatis dalam masa 2 minit. So sekarang ni tengah generate, so kita tunggu sekejap. Okay, saya tak nak move dekat page mana-mana sebab kita nak tunjukkan live. So sambil kita menunggu ni tuan-tuan dan puan-puan, saya nak ulang cerita balik apa kebaikan membina aplikasi tanpa kod adalah tuan-tuan dan puan-puan dapat menjimatkan masa tuan-tuan dan puan-puan, sebab tuan-tuan puan-puan boleh buat sendiri. Okey, boleh buat sendiri. Jimat masa tu maksudnya tuan-tuan dan puan-puan boleh buat sendiri masa dalam kawalan tuan-tuan dan puan-puan. Okey, dan kalau tuan-tuan dan puan-puan mengharapkan pada programmer, kadang-kadang sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan nak tukar tapi programmer ada ada projek yang sedang dia buat kan, dia tidak dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan secara terus. So jimat masa, kita boleh buat sendiri. Okay, dan kemudian jimat kos. Daripada masa dengan kos ni, saya melihat daripada, orang akan melihat daripada beberapa sudut. Satu sudut, jimat masa, tapi ambil masa saya pula, senang saya upah programmer, saya tak payah buat, saya cerita aja. Betul juga tuan-tuan dan puan-puan. Okay, macam buat aplikasi sendiri macam buang masa lah pula eh. Tapi tuan-tuan dan puan-puan pasti akan jimat kos, sebab kalau tidak nak programmer mahal tu nak bayar. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan bukan usahawan, tuan-tuan dan puan-puan orang yang mahu membina aplikasi secara passive income, dan memang kita kena cari masa lah buat tuan-tuan dan puan-puan. Ini saya bercerita panjang ni, dia jadi lama. Tapi kalau semua bahan dah ada, dalam masa 10 minit dah siap dah. Kalau semua bahan belum ada, dalam 1 jam insyaAllah boleh siap.
Eh, insyaAllah boleh cari. Tengok lajulah kalau macam anak saya. Anak saya yang pertama. Umur dia dah 21 tahun. Oi, dia buat lagi cepat daripada saya. Okey, cakap pun cepat, buat pun cepat. Eh, macam kita ni dah berumur sedikit. Kita ni take time sedikit. So, kita tengok ukur orang kata baju di badan kita sendiri. Okey, so sekarang ni saya nak refresh balik. InsyaAllah saya rasa APK-nya akan sampai. Dia juga akan, sistem juga akan email kepada tuan-tuan dan puan-puan. Eh. Tapi saya suka tunggu, bukannya nak tunggu lama pun. Eh. Okey, sistem belum lagi. Belum siap lagi. Okey, tak apa, kita tunggu lagi. Okey. Dan perkara yang kedua yang saya nak share dengan tuan-tuan puan-puan, sebenarnya pengalaman melatih peserta-peserta membina aplikasi telah saya mulakan dari tahun 2013 lagi tuan-tuan puan-puan. Okay. Tapi saya fokus pada hands-on workshop. Okay. Mengapa kita pergi online? Online adalah sesuatu yang memang saya nak buat. Kerana dulu saya hanya sebagai white label dan kini saya ada sistem saya sendiri. Sistem ni tuan-tuan puan saya beli daripada programmer daripada negara Perancis. Dan saya suka sistem ni sebab kita boleh customize. So peserta-peserta kita, kita ada satu form yang mana tuan-tuan puan boleh submit apa yang tuan-tuan puan, feature pages yang tuan-tuan puan mungkin ingin ada. Saya actually ada beberapa feature pages yang sedang dalam customize oleh programmer-programmer kita. Dan kalau saya rasa apa yang tuan-tuan puan-puan nak tu akan benefit ramai orang, dan saya lihat ramai peserta-peserta kita minta features yang sama, insyaAllah kita akan minta programmer kita bina. Yeah? So apa yang kita ajar pada tuan-tuan puan-puan adalah real, bukan scam. Mungkin agaknya adalah program scam buat e-book ni, buat aplikasi ni, saya pun kurang pasti tuan-tuan puan-puan. Sebab saya amat terkejut sebenarnya bila saya seran Facebook advertisement, ada yang bagi komen ni scam. Wah, itu sesuatu yang amat saya tidak sangka akan ada apa orang kata cetusan sebegitu. Terpulang kepada tuan-tuan puan-puan, kita tidak boleh memuaskan hati pada semua orang, tetapi kadang-kadang kena bacalah dulu sebelum nak bagi apa, nak bagi statement sebegitu. Tapi untuk makluman tuan-tuan puan-puan, itu sebab saya buat video ni, saya menjawab persoalan itu in advance yang mengatakan bahawa saya memang mempunyai sistem. Saya tengah loading balik semula ni tuan-tuan puan-puan. Sistem yang mana tuan-tuan puan-puan boleh membina aplikasi tanpa kod and isteria. Alhamdulillah. Dah siap dah APK kita. Download latest. Okay, so dan kita boleh. So saya selalu menasihat peserta-peserta saya sebelum publish ke Google Play Store ataupun Android Store yang lain seperti Amazon dan sebagainya, eloknya APK ni kita downloadkan ke smartphone kita dan kita test out dulu. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tidak mempunyai Android phone, okay, kadang-kadang orang semua usahawan-usahawan terutamanya banyak pakai Apple, iPhone dan sebagainya, tuan-tuan puan-puan tak perlu risau. Kita ada apa, emulator yang mana tuan-tuan puan-puan boleh lihat, ya. Boleh lihat. Itu refer pada video yang lain yang kita bagi pada peserta-peserta. So saya takkan download. Kita nak tunjuk saja. So saya rasa itulah dia. Saya rasa saya telah menunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana untuk membina aplikasi e-book, yang mana aplikasi tuan-tuan dan puan-puan ini adalah fit for publishing, is real dan bukan scam, ya tuan-tuan dan puan-puan. Ish, saya ni tak maulah buat kerja-kerja macam tu. Eh, yang pasti tuan-tuan dan puan-puan, program kita membolehkan tuan-tuan dan puan-puan akses kepada platform kami dan juga semua videos dan manual yang saya uploadkan ke dalam AMB Academy, ya, yeah, yang mana saya akan selalu update dan saya akan kemas kini. Dan sebenarnya pada mereka yang belum menyertai kita, okey, pergilah ke laman website kami dan pergi ke FAQ, soalan-soalan lazim. Kebanyakan persoalan yang selalu bertanya kat saya, yang minta saya PM, semuanya, semuanya kebanyakannya telah terjawab di situ. Ya, telah terjawab. Sebab kita bagi in advance. Tak ada benda yang kita sembunyikan. Tapi kalau ada apa-apa soalan yang memang tuan-tuan dan puan nak tanya direct, boleh silakan. Ya, silakan. Hanya kadang-kadang mungkin saya lambat sedikit nak balas. Mungkin soalan tuan-tuan dan puan-puan tu, tuan-tuan dan puan-puan nak lihat, mungkin tuan-tuan dan puan tanya satu sudut.
Tapi terlupa nak tanya yang ni. Tengok aja kat FAQ tu tuan-tuan puan, semuanya. Sebab semua soalan-soalan ni saya dah masukkan ke situ. Kita jawab in advance. Alright, so dengan itu tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana telah mendengar video saya. Ini adalah hari yang kelima, tapi hari ini saya upload sedikit lewat kerana pagi tadi ada program di luar. Saya mohon ampun dan maaf, dan esok saya akan teruskan, dan insyaAllah tuan-tuan dan puan, saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan, walaupun kita ada 100 feature pages, tak adalah sampai 100 apps yang akan saya bina, 15 hari, 15 aplikasi berbeza, dan termasuklah kita akan tunjuk e-hailing app, termasuklah kita akan tunjuk e-commerce app, quiz, survey dan macam-macam lagi lah tuan-tuan dan puan. Silalah bersama-sama kami di AMB, dan sila subscribe ke YouTube channel kami, dan jangan lupa sila lihat link di bawah untuk maklumat yang lebih lanjut. Dengan itu, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Let's jom bina aplikasi. Terima kasih.